Puan Jimmy Pua WC yang berhormat Tebrau. Terima kasih Tuan Speaker. Lori berat atas jalan rakyat yang derita. Soalan nombor 8 harap menteri jawab dengan segera. Silakan Menteri Pengangkutan. Tuan Pertua, salam sejahtera, salam Malaysia Barat ini. Uh, saya akan segera jawab. Tuan Pertua dan uh, Alia Ahmad memang lori lori-lori rori uh, yang mengambil muatan yang berat ini membahayakan. Uh, dan yang paling penting juga untuk bagaimana kita mencegah uh, kelajuan dan juga kemalangan jalan raya. Untuk maklumat hari yang berhormat, speed limitation device ataupun SLD yang menghadkan kelajuan maksimum kenderaan lazimnya berfungsi melalui electronic control unit ataupun ECU. Manakala bagi kenderaan yang tidak dilengkapi ECU, peranti SLD akan dipasang secara retrofit iaitu melalui kaedah mekanikal pada komponen enjin atau sistem penghantaran kuasa. Kementerian Pengangkutan melalui Jabatan Pengangkutan Jalan telah melaksanakan penguasaan mandatory penggunaan SLD fasa pertama bermula pada 1 Oktober lalu. <coughs> fasa 1 melibatkan bas ekspres, bas pelancongan dan kenderaan barangan dengan BDM melebihi 3,500 kg ataupun 3,5 tan. Hasil daripada tindakan penguasaan tegas JPJ Tahap pematuhan penggunaan SLD fasa pertama telah meningkat dari 2.68% pada permulaan penguasaan sehingga 48.37% setakat 1 Disember 2025. MOT akan meneruskan penguasaan SLD dengan tegas untuk mencapai tahap pematuhan yang lebih baik. Pemasangan dan pengesahan kefungsian peranti ini hendaklah dilakukan oleh pihak pengesah yang diiktiraf oleh JPJ. Sehingga 15 November 2025, sebanyak 307 pihak pengesah telah berdaftar di seluruh negara bagi menjalankan pemasangan serta pengesahan kefungsian SLD. Pemilik kenderaan dikehendaki mengumumkakan slip pengesahan dan laporan kefungsian SLD di Pusat Pemeriksaan Kenderaan Motor selain menyimpan dokumen tersebut di dalam kenderaan bagi tujuan pemeriksaan di jalan raya. Had kelajuan yang terkawal ini akan mengurangkan risiko kemalangan akibat pemanduan laju dan seterusnya meningkatkan tahap keselamatan semua pengguna jalan raya Terima kasih Silakan Yang Berhormat, soalan tambahan Terima kasih untuk Yang Diputera, saya ingin mula dengan saya nak menyatakan kepada Menteri kita, Tebraw menyokong sepenuhnya usaha kerajaan untuk menguatkuasa dan menangkap semua lori atau kenderaan berat yang melebihi muatan bagi saya, nyawa manusia adalah lebih penting daripada kesemuanya. Maka soalan saya kepada Menteri, bolehkah Menteri menjelaskan sama ada sistem SLD ini ada disepadukan dengan sistem telematik GPS dan pangkalan data saman JPJ atau PDRM supaya tindakan boleh diambil secara automatik terhadap syarikat atau pemandu yang melanggar had laju secara berulang dan bagaimana kerajaan boleh memastikan bahawa sistem ini tiada ruang untuk dimanipulasi oleh syarikat pengangkutan ataupun adakah kerajaan bercadang melakukan audit berkala atau audit mengejut terhadap syarikat yang berisiko tinggi terima kasih datuk pengerusi eh datuk speaker yang berhormat menteri terima kasih yang berhormat Tebrau yang, yang pertamanya saya nak ucapkan terima kasih atas sokongan daripada yang berhormat Tebrau di atas sokongan yang berhormat terhadap tindakan penguasaan oleh JPJ, uh, sudah tentu uh, tindakan ini akan berterusan dan sudah tentu tidak-tidak akan uh, tunduk dan putus asa dalam perkara ini. Uh, kita harap ia akan dapat kita teruskan uh, dari segi penguasaan untuk memastikan once and for all kita dapat uh, menyelesaikan uh, isu overloading ini. Uh, berkenaan dengan soalan daripada Mohd, Yang Berhormat dan berkenaan dengan uh, sahabat ada, uh, SLDD ini dapat disepadukan dengan sistem telematik. Uh, untuk makluman, sekarang ini uh, hanya GPS saja diwakilkan kepada uh, bas dan juga kenderaan berat. Uh, dari segi telematik ini, kita sedang mengadakan satu proof of concept yang dibangunkan bersama oleh uh, MOT dengan pihak Agensi Pengangkutan Awam Darat. Uh, kita telah melihat beberapa model. Uh, untuk bagaimana kita bina sistem ini dan sekarang ini kita tengah membuat uh, proof of concept dan akan diperluaskan lagi. Namun begitu uh, setakat ini kita belum lagi mewajibkan pemasangan uh, telematik ini. Tetapi ini mungkin salah satu perkara yang akan kita pertimbangkan moving forward uh, secara berfasa-fasa. Jadi apabila kita nak membuat telematik ini sudah tentu antara features ataupun ciri yang kita nak uh, laksanakan ialah dia ada uh, pengintegrasian antara sistem telematik ini dengan SLD. Uh, supaya kita tahu bahawa kalau apabila kita ada sistem telematik, pihak berkuasa boleh memantau sesebuah kenderaan itu dan juga tingkah laku behavior pemandu tersebut. Dan juga dalam bas ataupun kenderaan itu sama ada mereka dilengkapi SLD, mereka ada pandu laju dan sebagainya. Jadi semua itu boleh kita pantau dengan lebih berkesan berkenaan sama ada ia boleh di audit dan sebagainya, sudah so, tentu semua itu akan kita pertimbangkan. Jadi apa uh, cara yang kita boleh buat ialah apabila kita bangunkan sistem telematik ini, ia mesti disepadukan dan segala data itu mesti dikawal oleh pihak kerajaan melalui agensi pengangkutan awam darat. Jadi ini antara model yang sedang kita lihat dari segi arkitektur bagaimana kita membangunkan sistem telematik ini. Jadi semua data-data itu mesti disimpan oleh pihak kerajaan, pihak berkuasa. Supaya kita ada bukti, kita boleh membantau secara berterusan dan dia secara sistematik dapat kita mengambil tindakan penguasaan. Jadi ini harapan kita, arkitektur yang akan kita binakan. Namun begitu, saya nak menegaskan bahawa perkara ini memerlukan lebih banyak usaha dan juga masa kerana bukan mudah untuk kita mewajibkan sesuatu sistem baru. Kerana sudah tentu kita tahu bahawa apabila kita nak melaksanakan sistem ini, ...akan ada pelbagai rintangan, pelbagai pushback dan sebagainya. Namun begitu, untuk mendapat buy-in daripada pihak industri... ...kita akan melaksanakan ini dengan lebih secara berfasa. Dia mesti kita target dulu, mungkin kategori-kategori... ...ataupun industri-industri yang lebih risiko yang lebih tinggi. Itu yang perlu kita ambil tindakan terlebih dahulu. Jadi untuk menyatakan secara kesimpulannya... ...memang apa yang dicadangkan oleh yang berhormat Terbau itu... ...memang akan kita ambil kira dan letakkan supaya sistem yang kita nak bangunkan ini berkesan, benar-benar dapat memantau pergerakan dan juga tingkah laku sikap pemandu. Dan akhirnya kita nak mengubah sikap pemandu itu dengan lebih profesional dan lebih berhati-hati di atas jalan raya. Terima kasih. Silakan Ibu Ahmad. Terima kasih kepada Datuk Yang Dipertua. Silakan. Yang Berhormat Menteri, saya menyokong untuk kerajaan memperluaskan dan enforce dengan menggunakan speed limiter device ini, SLD. Isu yang berbangkit yang saya nak bawa di sini ialah berkaitan dengan pengusaha-pengusaha bas ekspres haram daripada Singapura. Mereka dah lama beroperasi dalam negara kita, tidak terikat dengan pemeriksaan puspakom dan standar keselamatan yang ada dalam negara kita dan uh, mereka dapat mengaut keuntungan daripada segala infra yang ada dalam negara kita. Dah lama mereka beroperasi dan saya nak uh, jaminan kerajaan dalam dewan pada hari ini, apakah kerajaan uh, akan mempertimbangkan untuk bas-bas persiaran Singapura yang beroperasi secara haram bertahun-tahun ini dapat dinoktahkan dan juga kerajaan tidak akan mempertimbangkan untuk memberi permit bas ekspres kepada bas-bas Uh, persiaran daripada Singapura ini kerana ia akan menjadikan pengusaha-pengusaha bas tempatan kita golong tikar kalau kita kerajaan benarkan uh, uh, perkara ini uh, diberikan buat operasi dalam negara kita. Mohon jawapan Menteri. Silakan Menteri. Tuan Pertua, yang pertamanya, soalan tambahan ini tidak ada kena-mengena dengan soalan asal. Namun begitu saya tahu di mana uh, yang Bobat nak tanya. Uh, yang pertamanya saya nak katakan dan tegaskan bahawa kita tidak pernah memberikan permit bus ekspres kepada mana-mana syarikat asing, terutamanya bus daripada Singapura. Bus Singapura yang masuk ini adalah di atas dasar ataupun kategori bus persiaran. Dan bukannya bus ekspres. Bus persiaran memang boleh masuk. Sebab ini reciprocal. Kita punya bus persiaran pun masuk Singapura. Bus persiaran Singapura pun boleh masuk dalam negara kita. Kita tidak mengharamkan dan membenarkan bus persiaran ini masuk. Bas persiaran ini masuk ada kelebihan dia. Dia membawa pelancong masuk ke negara kita. Sudah tentu kita tak menghalang pelancong-pelancong asing, terutamanya masuknya daripada Singapura, masuk dalam negara kita. Yang menjadi pertikaian, menjadi isu daripada industri tempatan ialah sama ada mereka berfungsi ataupun menjalankan operasi uh, sebagai bas ekspres. Jawapannya kita tak benarkan. Kalau ada mana-mana bas Persiaran yang membawa uh, pelancong berdasarkan kategori bus express dia jual tiket, maka tindakan akan diambil dan sudah tentu ada, ada penguasaan diambil secara berterusan. Dia tidak berfungsi uh, secara sah kalau dalam dalam kategori bus express itu. Sama ada dia mengambil uh, peniagaan daripada uh, daripada syarikat tempatan itu tak timbul sebab yang dia bawa ialah daripada penumpang daripada Singapura. Dia tak boleh masuk Malaysia ambil penumpang kita pergi ke Singapura. Itu tak dibenarkan. Jadi tak timbul bahawa syarikat-syarikat tempatan hilang uh, punca pendapatan mereka ataupun rugi. Umpamanya kalau ada bas persiaran datang daripada Singapura, dia masuk Kuala Lumpur. Dia tak boleh pick up passenger daripada Kuala Lumpur pergi ke tempat lain ataupun balik ke Singapura. Tak boleh. Dia hanya boleh membawa pelancong bersama dengan pakej persiaran dia. Ini yang kita benarkan. Jadi saya harap yang berhormat faham apa yang dituntut oleh persatuan-persatuan ialah supaya kita tidak membuka kategori bus express kepada syarikat daripada Singapura. Jawapannya tidak. Kita tak pernah pun mempertimbangkan. Tidak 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 pernah mempertimbangkan dan tidak akan mempertimbangkan. Jadi jawapan saya jelas. Kita punya pendirian jelas, tegas bahawa tak pernah. Saya pun tak tahu di mana dia punya dia punya sos ataupun daripada mana berita ini didapati oleh pihak persatuan. Jadi persatuan tak palulah terlalu uh, ni uh, tepi-pinga ataupun kadang-kadang mendengar sedikit khabar dia dah buat macam-macam tindakan dan sebagainya. Ada apa-apa? Check dulu dengan Kementerian Pendidikan, uh, Kementerian Pengangkutan. Jadi jawapan saya tidak. Kita tak pernah pertimbangkan. Memang betul kerajaan Singapura dia minta dia dia pohon supaya kita pertimbangkan tetapi kita kata punya kita punya pendirian tidak. Mengapa mereka kata perlu kerajaan Malaysia pertimbangkan uh, permit ini dibuka kepada syarikat express uh, bus express daripada Singapura? Kerana Singapura membenarkan syarikat-syarikat Malaysia punya bus express masuk ke Singapura. Jadi dia minta reciprocal. Tetapi di Singapura kita dapati bahawa dalam peraturan framework legal framework Singapura termasuk oleh LTA Land Transport Authority, mereka tak ada pun kategori bus express dalam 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 uh, uh, sistem pengangkutan uh, permit uh, bas di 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 Singapura ini sebab dia punya dia tak ada bas ekspres dia hanya ada bas berhenti-henti dan bas persiaran. jadi kita punya jawapan sekarang ini tidak dan kita punya penderian memang tidak membuka okay itu penderian kita terima kasih terima kasih Abang Ahmad Menteri memandangkan uh...